para masyayikh yang dikasihi, yang dimuliakan, para ustaz, para ustazah, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam kesempatan ini saya ingin menjelaskan satu masalah yang dihadapi oleh pengamal tarekat, yaitu berkaitan dengan fana. Kalimah fana mungkin kita semua dah biasa, tetapi kalimah fana ini selalu digunakan oleh iblis, oleh syaitan, untuk mengeluhkan pengamal tarekat tanpa disedari. Dari itu marilah kita pahami apa yang dimaksudkan dengan fana. Tadi saya bacakan dua ayat 26 dan 27 surah Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Kullun man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ayat ini menceritakan apabila kiamat berlaku, seluruh makhluk fana, semua makhluk tak ada, para malaikat pun semua tak ada. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang ada kekal hanyalah zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalimah fani terdapat dalam ayat 26 yang berarti fana. Fana di dalam ayat ini menceritakan apa yang berlaku sebenarnya pada hari kiamat. Ini kiamat, ini fana hakiki. Tapi di samping fana hakiki ini atau fana sebenarnya, ada fana majazi. Inilah yang saya akan terangkan. Untuk mendapat keterangan yang tepat dan benar, marilah kita lihat di dalam Quran. Di dalam Quran ada diceritakan bagaimana Nabi Musa alaihissalam difanakan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa'adna Musa salasina laylatan wa atmamnaha bi asrin fatamma miqatu rabbih 40 laylah. Falamma jaa Musa limiqatina qala rabbi arini anzur ilaika qala lan tarani walakin dur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul
mukminin. Ayat ini Allah menceritakan bahwa Allah berjanji untuk mengurniakan kepada Nabi Musa kitab Taurat. Tetapi untuk persediaan diri Nabi Musa zahir dan batin, Nabi Musa mesti menjalani uzlah dan khalwat. Mula-mula selama 30 hari 30 malam. Salasina lailatan wa atmamnaha bi asrin. Lalu kami tambahkan lagi dengan 10 hari 10 malam. Fatamma miqatu rabbi arba'ina lailah. Genaplah masa yang ditetapkan oleh Tuhannya Allah selama 40 hari 40 malam. Maka apabila Nabi Musa sudah menjalani uzlah dan khalwat, atau kata kita bersuluk selama 40 hari 40 malam, wa kallamahu rabbuh, Allah bercakap kepada Nabi Musa. Ketika itulah Nabi Musa munajat kepada Allah, berdoa kepada Allah. Qala Rabbi arini andur ilai. Nabi Musa kata, ya Allah, bagilah peluang aku nak tengok zatmu dengan kedua-dua mataku. Allah jawab, qala lan tarani walakin dur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Ya Musa, engkau lihat, engkau renungkan sebaik-baiknya Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya. Sekiranya Bukit Tursina dan kejadian sekitarnya tetap wujud sebagaimana engkau lihat, engkau akan nampak aku dengan kedua-dua matamu. Tapi apa yang Allah lakukan? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Maka apabila Tuhannya Allah mendahirkan, menampakkan tanda-tanda kewujudan zatnya melusi Bukit Tursina dan kejadian sekitar, maka Bukit Tursina dan kejadian sekitar hilang lenyap. Ja'alahu dakka, hilang lenyap. Tadi ada dilihat oleh Nabi Musa, tetapi apabila Allah dahirkan, nyatakan tanda kewujudannya dengan Nabi Musa memandang tanda-tanda kewujudan Allah itu dengan pandangan mata hati atau pandangan rohnya, ja'alahu dakka, Bukit Tursina dan sekitarnya hilang. Kita jangan lupa, kita dikurniakan Allah dua pandangan. Pertama, pandangan mata kepala. Pagi tadi saya sudah sebutkan. Pandangan mata kepala untuk melihat alam zahir, alam mulki. Yang kedua, pandangan mata hati, basirah, itu untuk melihat alam malakut. Jadi ketika itu tuan-tuan, pandangan mata kepala Nabi Musa dihilangkan oleh Allah. Pandangan mata hatinya dibukakan oleh Allah. Jadi pandangan mata hati Nabi Musa nampak rahsia kewujudan Allah di alam malakut. Apa yang berlaku? Ja'alahu dakka, Bukit Tursina itu hilang. Kenapa? Pandangan mata kepala ditutup oleh Allah. Pandangan mata hati dibuka. Kita tak boleh gunakan dua pandangan ini serentak. Bila kita gunakan pandangan mata kepala, pandangan mata hati tertutup. Sekarang
Pandangan mata hati dibuka oleh Allah, pandangan mata kepala dihilangkan oleh Allah. Wa kharra Musa sa'iqa, maka Nabi Musa jatuh tersungkur. Ini terjemahan dalam Quran, terjemahan Quran dalam bahasa kita. Tapi maksudnya Nabi Musa jatuh tersungkur, Nabi Musa jatuh fana tersungkur. Karena seseorang yang difanakan oleh Allah, apa yang difanakan? Daya kekuatannya hilang. Karena itu Nabi Musa hilang daya kekuatannya. Dia tersungkur. Pendengarannya hilang, penglihatan mata hilang, semua hilang. Sifat ma'ani yang 7 yang seolah-olah ada pada diri kita, kodrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam, hilang. Wa kharra Musa sa'iqa, ketika itulah Nabi Musa ini difanakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ketika itulah Nabi Musa dapat merasai pengalaman seperti yang Rasulullah sebut, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan itu Anda beribadat kepada Allah seolah-olah Anda melihat Allah. Jadi pada masa itu Nabi Musa terasa seolah-olah melihat Allah. Kenapa seolah-olah? Tidak dapat dilihat oleh mata kepala, tidak dapat dilihat oleh mata hati. Kedua-dua pandangan tidak boleh. Kita mesti ingat, ulama ahli sunnah wal jamaah sudah mengijma'kan bahawa zat Allah tidak boleh dipandang oleh dua-dua pandangan mata kepala dan pandangan hati. Ini tuan-tuan boleh baca satu kitab yang dikarang oleh seorang ahli hadis terkenal, Imam Syuuti. Imam Syuuti ini meninggal dunia tahun 911 Hijrah. Beliau ada mengarang sebuah kitab Ta'yidul Haqiqatil Aliyah. Dalam kitab ini tuan-tuan, Imam Syuuti menegaskan bahawa ulama ahli sunnah wal jamaah sudah mengijma'kan bahawa zat Allah Subhanahu wa ta'ala yang laisa kami syai'un, yang tidak ada sesuatu yang serupa dengannya, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, tidak boleh dilihat oleh pandangan mata kepala, juga oleh pandangan mata hati. Pandangan mata hati Nabi Musa hanya melihat rahsia-rahsia Allah di alam malakut, itu saja. Ketika itulah Nabi Musa difanakan. Lalu dalam ayat itu Allah sebutkan falamma afaqa, maksudnya maka apabila Nabi Musa pulih daripada fananya, disedar, pandangan matanya balik semula, pendengarannya balik semula, daya kekuatannya balik semula, seperti sebelum difanakan. Seperti itu. Kesannya begitu hebat. Kesan Allah fanakan Nabi Musa ini begitu hebat. Karena itu Nabi Musa mampu mengucapkan Subhanaka, Maha suci Kau ya Allah. Wajarlah kalau zatmu tak boleh dipandang oleh makhluk. Subhanaka tubtu ilaika, karena itu ya Allah, aku serah diri zahir dan batin aku untuk menjadi hamba-Mu sebaik-baik hamba-Mu. Wa ana awwalul mu'minin, ya Allah, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin yang sebenar.
wa ana awwalul mu'minin. Kata-kata Nabi Musa ini kalau kita dekatkan dengan satu ungkapan kata oleh Sayyidina Ali, yang kita semua, saya pikir sudah biasa. Apa kata Sayyidina Ali? Ahwaluddin ma'rifatullah. Jadi apabila Nabi Musa menyebutkan wa ana awwalul mu'minin, ya Allah, aku rasa inilah titik permulaan aku mukmin yang sebenar, mukminuna haqqan. Jadi betul saya Ali kata awwaluddin ma'rifatullah. Tapi itu perlu tambah satu perkataan, awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Ini kata-kata Sayyidina Ali saya temui dalam kitab Nahjul Balaghah. Kitab Nahjul Balaghah ini kitab Syiah yang disusun oleh Sayyidina Ali. Kadang-kadang bila saya sebut kitab ini, ada ulama yang marah saya. Dr. Jahid sudah gunakan kitab Syiah. Walaupun kitab Syiah, tuan-tuan, ada ucapan Sayyidina Ali yang betul, tidak menyalahi akidah kita boleh mula. Karena kita tak temui dalam kitab-kitab lain. Tak tahulah kalau tuan-tuan pernah menemui dalam kitab-kitab lain. Awwaluddin haqqan ma'rifatullah. Jadi bila kita ingatkan kata-kata Sayyidina Ali, betul. Sesudah Nabi Musa dipanakkan, dipulihkan daripadanya, dia merasa barulah disampai kepada hakikat iman yang sebenar. Dalam surah Al-Anfal kan ada disebut, Bismillahirrahmanirrahim, innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Inilah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Ali, awwaluddin haqqan ma'rifatullah, yang mana Nabi Allah Musa menyebutkan wa ana awwalul mu'minin. Jadi dengan cerita ini, tuan-tuan, memang dalam agama Islam anak memang disyariatkan oleh Allah. Ini cerita tentang Nabi Musa. Mungkin kita bercakap, itu Nabi Musa, kita ni siapa? Umat Nabi Muhammad, tuan-tuan, diberi peluang. Kita semua diberi peluang seluas-luasnya untuk mendapatkan panak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam Quran dicontohkan segulungan umat Nabi Muhammad yang Allah gelarkan dengan gelaran ulul albab. Gulungan ulul albab ini juga dipanakkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina 'adzabannar. Sesungguhnya di alam malakut
kejadian-kejadian yang terletak di kawasan langit. Di alam malakut kejadian-kejadian yang terletak di bumi. Di alam malakut peredaran masa, malam dan siang. La ayatin li ulil albab. Terdapat bukti-bukti, tanda-tanda kewujudan Allah, keagungannya dan kesempurnaan Allah sebagai Rabbul Alamin yang dapat dilihat oleh pandangan hati ulul albab. Ini berarti ulul albab difanakan oleh Allah. Ketika difanakan itu, pandangan mata hati nampak ayat-ayat Allah di alam malakut. Kalau tidak difanakan, kalau mereka tidak difanakan, mereka tidak akan nampak resi-resi Allah di alam malakut. Kenapa tuan-tuan ulul albab ini difanakan oleh Allah, dikurniakan oleh Allah melihat resi-resi di alam malakut? Ada jawabannya pada ayat kemudian ini. Kalau yang awal itu ayat 190, seterusnya itu ayat 191 surah Ali Imran. Dua ayat ini ahli tarekat sepatutnya tahu, sepatutnya mahir hafal. Allah menjelaskan kenapa ulul albab ini difanakan oleh Allah. Mata hati mereka nampak Rasulullah Allah di alam malakut. Sebabnya ialah alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Sebabnya ulul albab itu beramal dengan amalan zikir dan tafakur yang berterusan. Zikir dan tafakur yang berterusan ini tentunya mereka ini bersolok. Kalau mereka tak bersolok, tak beruzlah, tak berkhalwat, mana mungkin mereka boleh terus zikir dan tafakur? Tentu tidak boleh. Tuan-tuan dan puan sekalian, ada satu kaedah yang kita pun mungkin tahu. Pengajaran daripada Quran itu tidak semestinya daripada perkataan. Ulama menyimpulkan al-i'tibaru bil makna. Pengajaran diambil daripada Quran itu dari sudut makna. Kalau ulul albab sentiasa zikir dan tafakur, sehingga Allah bukakan berbagai hijab mata hati mereka nampak Resi Allah di alam malakut, tentunya ulul albab ini bersolok. Ini dah di antara dalil solok. Jadi kalau ulul albab ini dikurniakan oleh Allah anak, disebabkan mereka zikir dan tafakur, maka kita juga diberi peluang oleh Allah. Sekiranya kita zikir dan tafakur bersolok, insya-Allah Allah akan kurniakan kita mana seperti yang Allah kurniakan kepada golongan ulul albab. Tuan-tuan yang puan sekalian, jadi ulul albab itu juga difanakan oleh Allah. Kalau tidak difanakan, mereka tak akan nampak rahasia-rahasia Allah di alam malakut. Jadi saya dah terangkan asas pemikiran tentang fana. Seorang ulama yang paling alim di abad ketiga Hijrah, siapa dia? Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, meninggal dunia tahun 297 Hijrah. 297 Hijrah. Apa kata beliau tentang fana? Fana itu memang boleh berlaku, harus berlaku. Tetapi fana itu hanya akan berlaku pada seseorang yang memenuhi 3 syarat.
3 saja, bukan 30, 3 syarat. Syarat yang pertama, sifat-sifat yang menmumah, sifat-sifat yang tercela sudah bersih daripada hati. Maknanya kalau hati seseorang itu masih ada sifat-sifat jahat, dia tidak akan dipanakkan oleh Allah. Jadi dengan ini kita tahu kalau seorang itu baru belajar tarekat sebulan 2, dia ngaku fana, tidak betul. Jadi yang pertama, sifat-sifat madmumah sudah dibersihkan oleh Allah. Yang kedua, sifat-sifat mahmudah yang ada 9 atau 10, dimulai daripada taubat, sabar, syukur, khauf, roja, zuhud, tawakal, redha dan mahabbah. Sifat-sifat yang terpuji ini sudah ditanamkan oleh Allah dalam hati orang tersebut. Ini syarat kedua. Syarat ketiga, hati orang itu hanya ingat Allah, tenggelam mengingati Allah semata-mata, tidak ingat yang lain. Hudur ma'allah. Bila ada 3 syarat ini, barulah Allah panakkan. Kalau tidak, Allah tidak akan kurniakan fana. Jadi karena itu tuan-tuan, apabila kita belajar tarekat, terutamanya tarekat Naqsyabandi, kita bersolok, insya Allah kita akan lalui. Sekiranya kita bersungguh-sungguh dengan ilmu yang betul, dengan pimpinan yang betul, insya Allah kita akan dikurniakan ya Allah Pak. Jadi kita dah paham ya 3 syarat tadi. Tak ada 3 syarat ni tak boleh. Kemudian anak ini adalah satu karomah. Bila satu karomah, anak yang berlaku pada kita hanya sekali, tidak berulang. Ini sangat penting kita pahami, kita pegang. Kalau seorang bertarekat asyik-asyik, bila solok dia fana, bila solok dia fana, ini fana syaitan. Kebetulan guru yang bawa solok pun tak tahu. Murid saya sebulan ini fana. Kalau dia solok mesti fana. Ini tidak berlaku. Kaedahnya macam mana? Fana itu adalah satu karomah daripada Allah. Maka berlakunya sekali. Pasal apa tuan-tuan? Ketika fana ketika itulah orang sedang difanakan itu berada di tahap pertama, tingkat ihsan, derajat ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ihsan itu Anda beribadat kepada Allah seolah-olah Anda memandang Allah. Ketika inilah orang difanakan. Ini bukan kata saya, seorang ahli hadis yang terkenal. Siapa dia? Ibnu Rajab Hambali, meninggal dunia tahun 795 Hijrah. Meninggal dunia di akhir abad 8 Hijrah. Beliau ada menulis sebuah kitab. Dia menulis banyak kitab. Tapi kitab beliau yang bertitel Jami'ul Ulum wal Hikam. Dan kitab ini sudah diterjemahkan ke bahasa kita dengan titel Himpunan Ilmu dan Hikmah. Tonton boleh beli di kedai-kedai buku. Ibnu Rajab Hambali dalam kitabnya ini, beliau menerangkan tentang al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Beliau membagikan hadis ihsan ini kepada 2 bagian.
Bagian pertama permulaan, bagian akhir itu bagian yang sempurna. Kata beliau, kata Ibnu Rajab, ketika seorang itu berada dalam keadaan seolah-olah menang Allah, ketika itu orang itu difanakan, dan ketika itulah Allah limpahkan ke dalam ruang hatinya ma'rifatullah. Jadi orang itu, kata Ibnu Rajab, kita panggil dia, kita namakan dia arif. Arif. Tapi arif yang nakis. Dari sudut ma'rifah dia arif, tapi dari sudut kehambaannya dia kurang. Apa sebab kurang, tuan-tuan? Karena orang difanakan tidak melakukan perintah Allah. Apa contohnya? Ashabul Kahfi tinggal dalam gua salasata mi'atin sinina wa zadu tis'ah, 309 tahun Ashabul Kahfi dalam gua, tidak beribadat tapi tidak berdosa karena sedang difanakan. Ketika Ashabul Kahfi ini difanakan, tak beribadat, dari segi makrifah mereka arif, dari segi kehambaan nakis. Jadi karena itu, tuan-tuan, Ibnu Rajab kembali kata, bila seorang itu sampai derajat ihsan, tahap yang pertama dia adalah seorang arif billah an-nakis. Nakis kurang sifat kehambaannya. Ya. Ya. Kejap lagi ya. Ya, minta dalam 5 menit. Apabila sudah keluar daripada fana, maka Allah letakkan dalam baqaq billah. Ketika dalam baqaq billah inilah Nabi sebutkan, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Inilah baqaq billah. Orang tersebut jadi arif billah al-kamil. Al-arif al-kamil. Orang arif billah sifat kehambaannya sempurna. Jadi inilah, tuan-tuan, apa itu sebahagian daripada keterangan yang berkaitan dengan fana. Sangat berkaitan dengan kita yang bertarekat, terutamanya tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah yang ada di dalamnya amalan bersuluk atau amalan uzlah dan khalwat. Jadi oleh kerana masa dah sampai, saya tegaskan akhir sekali bahawa anak itu memang ada, tapi biasalah, apa saja yang baik syaitan akan adakan tiruan. Ini jangan lupa. Apa saja yang Allah ajar, kebaikan yang Allah ajar, syaitan adakan tiruan. Anak juga syaitan adakan tiruan. Sebab itulah kita perlu pahami. Jadi sebagai setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.